Farisa, pengacara Best TV TV PSS SK Tengkuba ya, ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Terengganu BTPNT kerana telah memilih saya untuk menyertai bengkel TV PSS peringkat Negeri Terengganu. Saya, Puteri Tihani Insyirah, pengacara Best TV, TV PSS SK Tengku Bajah, ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Terengganu, BTPNT, kerana telah memilih saya untuk menyertai bengkel TV PSS Negeri Terengganu. Sekian, terima kasih.